Tiga penjuru Pakatan Harapan akan tempa sejarah. Kefahaman bahawa parti pembangkang tidak boleh menang kalau tiga penjuru atau lebih adalah satu falasi atau tanggapan yang salah. Sewajarnya, pemimpin Pakatan Harapan menyemai keyakinan kepada pengundi bahawa mereka boleh menang walaupun bersaing tiga penjuru dan bukan ketakutan menghadapinya. Oleh kerana itu, pada pandangan Presiden Amanah Muhammad Sabo, seperti yang dipetik The Malaysian Insight, baru-baru ini harus diberi perhatian serius. Menurut Presiden Amanah yang lebih dikenali dengan panggilan Mat Sabo itu, pilihan raya umum ke-14 akan mencatat sejarah baru kerana Johor, tanah kelahiran Parti UMNO yang menjadi tunggak Barisan Nasional akan jatuh ke tangan Pakatan Harapan. Menurut beliau, pemikiran politik Melayu-Islam sudah berubah manakala dua parti yang menguasai orang Melayu, UMNO dan PAS, tidak lagi kuat seperti dulu. Seorang model, model, isteri Donald Trump dulu pun model. Kalau kita tengok gambar masa dia model dulu, menggerunkan. Model di Australia ini, model di negara barat, kadang pakai baju, kadang tak pakai baju. Nilai dia yang kita tak suka banyak, tapi nilai integriti, adakah boleh berlaku kepada kita bila dia mendapat hadiah permata daripada Jolo yang nilainya $9 juta? Hadiah daripada boyfriend, patutnya cukup gembira, dia gembira. Tapi bila dia dapati hadiah itu wang curi daripada rakyat Malaysia, dia beri balik hadiah itu. Ini patut menjadi renungan orang Islam. Patut akhlak itu ada pada orang Islam. Kalau orang Islam kalau beri hadiah pada dia 9 juta, abang curilah lagi. Supaya Dinda dapat memakai permata yang lebih hebat. 120 juta. Merah jambu permata. Ya, dia berlaku kepada orang kita gembira. Tapi jangan lupa, ini berlaku kepada umat Islam. Orang Melayu tidak pernah ditekan seperti ini dan ia mengubah persepsi mereka bahawa UMNO boleh menjaga mereka. Kami percaya hujah kami tentang salah urus negara dan rasuah membantu perubahan pemikiran ini, kata Mat Sabu, lapor The Malaysian Insight 14 September 2017. Kita juga naklah menjadi seperti khalifah yang pertama. Ucapan awalnya, sokonglah aku, tapi kalau aku melakukan kesilapan, tegurlah aku. Kita mau sifat ini kita terapkan kepada masyarakat, nilai amar ma'ruf nahi mungkar, supaya ditertanam dalam jiwa rakyat. Kalau kita esok memerintah melakukan kesilapan, rasuah dan penyelewengan, rakyat lebih cepat bangun dan menjatuhkan kita. Ini yang perlu kita didik, bukan menyalahkan orang itu tanpa kita melihat bahawa kita hendaklah mendidik rakyat supaya mereka lihat yang baik itu makruh, yang tak elok itu mungkar, tertanam dalam jiwa mereka. Beliau merujuk kepada pengalamannya dalam siri jelajah dan ceramah di seluruh negara termasuk Johor. Ketika itu beliau melihat hampir 60% yang hadir adalah bekas penyokong Barisan Nasional. Pakatan Harapan juga disertai oleh PPBM yang dipimpin oleh Tun Mahathir dan Tan Sri Muhyiddin Yassin yang masih dihormati oleh masyarakat Johor. Mengulas mengenai bekas partinya iaitu PAS, beliau berkata, PAS tidak ada pendirian yang tetap. Dia kata dia tak mahu menukar kerajaan. Kalau undi PAS tak boleh tukar kerajaan. Mengubah kerajaan itu mustahak untuk meletakkan negara kembali ke landasannya. Menurut beliau, tanggapan Pakatan Harapan akan kalah dalam pertandingan tiga penjuru adalah berdasarkan premis bahawa kesemua tiga parti iaitu Barisan Nasional, PAS dan Pakatan Harapan sama kuat. Pada masa ini, bagi kerusi di sebelah barat Semenanjung, UMNO boleh mendapat lebih kurang 30% daripada keseluruhan undi Melayu di mana-mana kawasan. Oleh kerana sokongan orang Melayu terhadap PAS lebih rendah berbanding sokongan kepada UMNO, maka perpecahan undi Melayu itu akan memberi kemenangan kepada Pakatan Harapan.
Ini kerana pemenang adalah yang mendapat sokongan padu daripada pengundi bukan Melayu yang kini memihak kepada Pakatan Harapan. Gerrymandering melalui pelan persempadanan semula kawasan pilihan raya bertujuan untuk menjadikannya kawasan tertentu lebih tertumpu pada satu-satu kumpulan etnik. Sekiranya pelan kontroversi ini diluluskan di Parlimen, kerusi dengan lebih 80% pengundi Melayu dan bukan Melayu akan bertambah dan bilangan kerusi campuran akan berkurang. Pakatan Harapan mendakwa pelan ini bertujuan untuk menguntungkan Barisan Nasional kerana pengundi bukan Melayu sudah mula menolak mereka sejak pilihan raya umum ke-12 lagi. Walau bagaimanapun, persempadanan semula ini akan menyebabkan UMNO kalah teruk kerana wujudnya peralihan sokongan Melayu. Parti komponen seperti MCA, Gerakan dan MIC juga akan terkubur kerana mereka hanya mengharap kepada sokongan orang Melayu bagi kawasan yang mereka tandingi. Justeru sewajarnyalah semua pucuk pimpinan Pakatan Harapan berhenti bercakap mau lawan satu sama satu lagi kerana perbuatan ini hanya menonjolkan sikap kurang keyakinan diri sendiri. Justeru sewajarnyalah semua pucuk pimpinan Pakatan Harapan berhenti bercakap mau lawan satu sama satu lagi kerana perbuatan ini hanya menonjolkan sikap kurang keyakinan diri sendiri. Jika sejarah kemenangan itu belum ada, jom kita menempahnya sekarang.